Kalau turun ke bawah maksudnya ada satu benda besar. Kalau tak ada perkara biasa, dia ada di atas pokok. Tapi bila turun ke bawah, maksudnya perbicaraan sedang berlaku. Ini dikaji oleh mereka yang mengkaji, tapi kita tak kaji, tuan-tuan. Bila mereka turun di atas padang, maksudnya ada satu benda yang besar berlaku. Dalam kes yang dirakamkan ini, seekor gagak membunuh seekor gagak yang lain. Gagak yang kuat membunuh gagak yang lemah, maka dibicarakan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Tuan Imam yang saya muliakan, promosi muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Izinkanlah saya dalam kuliah Maulid ini untuk mengenang satu kisah pengorbanan antara manusia yang terawal yang Allah rakamkan di antara Nabi Adam bil haqq, yaitu kisah dua orang anak Nabi Adam dan masing-masing korbankan. Kemudian tajuk yang kita sebut secara adalah hukum qisas dalam mahkamah ghurab. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Maidah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ba'athallahu rabban yab'atsu fil ard yarahu kayfa yuri sawata akhihi. Qala ya walata ajaztu aqula mithaha rabbak. Ya walata ajaztu an aqula mithaha rabbak wa sa'ata akhi. Fasabna nadimin sadaqal azim. Lalu Allah mengutuskan seekor burung gagak. Ghurab ialah gagak. Ya ba'atsu fil ard, yang mencari-cari di atas muka bumi, yang liyarahu kayfa yuri sawata akhi, dan supaya mengajar dua orang anak Adam yang pertama ini bagaimanakah untuk kebumikan saudaranya yang meninggal. Dan dia berkata, alangkah ruginya diriku karena aku tidak dapat melakukan apa yang dilakukan oleh ghurab, yang dilakukan oleh burung gagak ini. Sebab apabila kisahnya yang dirakamkan dalam ayat sebelumnya, dua orang anak Nabi Adam AS, yang satunya korbankan kambingnya yang gemuk, yang satu lagi korbankan gandum yang tidak seberapa. Lalu Allah terima korban daripada seorang dari mereka, iaitu yang korbankan kambing, menolak yang satu lagi. Lalu yang tidak terima mengatakan, saya akan membunuh dikau, sebab Allah tidak menerima korbannya. Lalu apabila dibunuhnya saudaranya, maka Allah mengutus gagak untuk mengajar bagaimanakah untuk kumikan manusia yang pertama. Sebelum itu tidak ada lagi kematian. Kematian pertama, pembunuhan pertama dilakukan oleh saudara ini. Dan mengikut ahli tafsir, mereka mengatakan seorang bernama Habil dan seorang bernama Qabil. Ini adalah kisah. Yang satu korbankan kambing, yang satu kambing unta, yang satu lagi korbankan gandum yang tidak baik. Lalu Allah menerima yang satu lagi, yang satu. Dan dikatakan dalam tafsir, dikatakan Hawa yang melahirkan setiap kali kelahiran pasangan lelaki wanita. Dan Nabi Adam menggunakan syarah Nabi Adam AS, iaitu adik yang dilahirkan perempuan dikawinkan dengan abang, bukan dikawin dengan pasangan. Tetapi pasangan Qabil cantik, pasangan Habil tidak cantik. Lalu Qabil mengatakan dia tidak ingin cross dengan adiknya, dan dia ingin mengahwini pasangannya. Lalu Nabi Adam suruh mereka korbankan. Yang mana Allah terima, itulah yang berlaku kebenaran, dan Allah terimakan Habil. Lalu si abang membunuh si adik. Dan apabila kematian berlaku, dia tidak tahu apakah yang lakukan kepada adiknya yang telah mati. Lalu dalam kisah ini Allah mengatakan, lalu diutuskan seekor ghurab. Kisah malam ini ialah ghurab. Dan ghurablah yang mengajar manusia pertama untuk kumikan, sebagaimana kita kumikan sekarang. Itulah pertama kali kemudian pembumian yang dilakukan oleh anak Adam.
Naba Bani Adam. Itulah kedua anak Adam yang melaku peristiwa pembunuhan yang pertama. Dalam ceritanya ialah kedua anak ini apabila isqaba qurbanan fataqabbal min ahduma, apabila mereka mengkorbankan, Allah terima satu lagi. Fataqabbal min ahduma wa lam taqabbal min akhar, dan Allah tidak terima yang satu lagi. Qala qalanak, dan kata yang satu lagi, aku akan bunuh kau. Qala innama yattaqullahu minal muttaqin, dan kata yang satu lagi, sesungguhnya Allah hanya terima ibadah daripada orang yang bertakwa, orang yang ikhlas. Mari kita lihat kenapakah hikmah Allah mengutuskan burung gagak. Burung gagak ada banyak jenis, tuan. Mengikut pengkaji sains, pengkaji hewan, unggas, mereka mengatakan antara haiwan, banyak-banyak haiwan yang kebumikan mayat saudara mereka ialah burung gagak. Sampai hari ini kita lihat, apabila ada kematian dalam keluarga gagak, mereka akan kebumikan. Mereka akan gali kubur dan kebumikan, sama seperti kita. Hikmah barangkali Allah utuskan gagak ini, gagak hitam ini, untuk mengajar manusia. Manusia pertama diajak oleh gagak, dan mengikut pengkaji antara haiwan yang mengebumikan saudara mereka yang meninggal ialah gagak. Antara yang lain ialah semut. Semut juga mengebumikan saudara mereka yang meninggal dunia. Mereka akan usum beramai-ramai, sebagaimana kita juga mengiringi jenazah ke kuburan. Demikianlah dua makhluk yang kita tahu, antaranya ghurab ataupun gagak, dan satu lagi semut. Dua-dua ini untuk kita ambil perhatian dan untuk kita merenungi. Dan inilah kubur Habil alaihissalam. Dan mengikut satu pandangan, dialah Rasul juga, Nabi juga, yang diutuskan pada keluarganya selain pada Nabi alaihissalam. Kuburnya sangat panjang, tuan-tuan. Coba lihat di mana letaknya di sini. Sama ada benar tidak, ini terletak di Sri Lanka. Di Sri Lanka dikatakan bahawa Nabi Adam AS Allah turunkan di Sri Lanka, di Sarandip, kata dalam kitab-kitab lama, diturunkan di Sri Lanka, dan dia berulang-alik daripada Sri Lanka ke kawasan Mekah, sebab Allah memerintahkan Nabi Adam supaya membina Kaabah yang pertama, dan Nabi Adam selalu melakukan haji di Mekah. Dan peristiwa ini berlaku, kata dalam tafsir, ialah apabila Nabi Adam pergi melakukan haji, dia meninggalkan keluarganya untuk dijaga oleh Habil. Habil ialah seorang pemuda yang handsome, cantik, perkasa, bertakwa, dan Habil sebaliknya. Dan dikatakan Habil lebih kuat daripada abangnya, tetapi dia tidak rela untuk melawan dilakukan pembunuhan dilakukan oleh abangnya, dan dia pasrah sebab dia mengatakan Allah hanya menerimakan daripada orang yang bertakwa. Dan dia mengatakan dalam ayat yang seterusnya, kalau kita baca dalam surah Al-Maidah, dia takut bahawa dosa Allah menimpanya, dan dia juga takut sekiranya abangnya membunuhnya, maka abangnya menerima dosa yang besar. Itulah yang dinyatakan dalam pentafsiran tentang pembunuhan pertama tadi. Mari kita lihat tentang gagak. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, "Aluma yuqda bainan nas bid-dima." Hari akhirat nanti mahkamah dibukakan dengan perbicaraan pembunuhan. Permulaan bicara di akhirat ialah tentang darah. Darah diadil lebih awal daripada lain. Dalam hadis ini yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, "Awaluma yuqda bainan nas bid-dima." Dan perkara yang pertama di akhirat nanti yang dibicarakan ialah tentang pembunuhan, darah yang ditumpahkan. Hari ini kita lihat inilah yang berlaku, tuan-tuan, di mana-mana saja darah ditumpahkan. Dan contoh pertama dilakukan oleh anak Nabi Adam tadi. Telah melakukan contoh yang pertama, contoh yang tidak baik. Kemudian diikuti oleh seluruh manusia yang melakukan perkara sama. Dan dalam satu hadis lagi, dia akan menanggung apa yang dia lakukan. Satu contoh, orang lain ikut, maka dia juga mendapat dosa yang sama. Auzubillah. Inilah yang saya katakan tadi. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah mengatakan, Rasulullah bersabda, "Man sanna sunnatan hasanatan wa umila biha." Siapa yang melakukan satu contoh yang baik, orang lain tak buat lagi, dia buat contoh yang baik mula-mula sekali, dan orang lain lakukan, kanahu ajruhu wa mithla ajru man amila biha. Dia mendapat pahala sebagaimana seperti mana yang dilakukan dan yang dilakukan oleh orang lain yang tiru dia. Kita buat satu yang baik, tuan-tuan. Orang ikut kita dan kita melakukan mula-mula sekali.
maka kita dapat seluruh pahala yang dilakukan yang tiru perbuatan baik kita tadi. Dan min ujuriha sya'an, la yanqusu min ujuriha sya'an, dan tidak dikurangkan sedikit pun daripada ganjarannya. Dan sebaliknya, wa man sanata sanatan syi'atan, siapa yang lakukan perbuatan yang buruk, fa umila biha, orang lain ikut perbuatan yang buruk pertama kali tadi, kana fi wizruha wizru man amila biha, dia akan menanggung dosanya dan dosa orang yang mengikuti cara buruknya. Orang yang melakukan keburukan sebagaimana dia lakukan, dia jadi contoh, selepasnya la yang qasumin azriha syai'an, dan tidak dikurangkan sedikit pun dosanya. Subhanallah. Tuan-tuan, ini perkara yang besar. Kita melakukan kebaikan, orang lain lakukan, orang lain contoh kita dapat pahala yang sama seperti yang kita lakukan dan yang dilakukan oleh orang lain. Kalau kita lakukan keburukan pun sama juga. Dalam konteks ini, darah pertama ditumpahkan, maka setiap pembunuhan akan sampai sahamnya kepada anak Adam yang dimaksudkan tadi, dan disebut oleh ahli tafsir sebagai Qabil. Dan itulah di dalam kitab ahli kitab mereka sebut Cain and Abel, dan di sini ahli tafsir katakan Habil dan Qabil. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari juga, la tuqtulu nafsun zulman illa kana ala ibn adam awwalu kiflun, tidak ada satu pembunuhan yang dilakukan sebuah kami kecuali anak Adam yang melakukan pertama tadi, Qabil tadi, akan menanggung dosa tersebut. Illa kana ibn adam li awwali kiflun min damiha, dan dia yang melakukan pembunuhan pertama tadi menanggung seluruh pembunuhan di atas muka bumi. Tuan-tuan, kita tak tahu berapa banyakkah pembunuhan dilakukan oleh manusia. Semuanya dapat saham kepada mereka yang lakukan pertama. Li'annahu awla man sanna qatl, Rasulullah mengatakan sebab dialah yang mula-mula menunjukkan cara membunuhkan. Dan mengikut ahli tafsir, katanya Qabil ambil satu batu, dihempapkan ke atas kepala adiknya. Itu pembunuhan yang pertama. Dan setiap pembunuhan yang dilakukan oleh manusia hari ini, maka anak Adam yang disebut Rasulullah tak sebut namanya, dan anak Adam yang melakukan perkara itu mendapat sahamnya sampai hari ini, dan cukup melakukan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walakum qisas ayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Dan bagi kamu hukum qisas yang Allah turunkan untuk kita ialah kehidupan. Bagi kamu dalam qisas itu terdapat kehidupan. Wahai mereka yang bersifat ulul albab, mudah-mudahan mereka bertakwa. Dalam hukum qisas, bunuh dibalas bunuh ialah kehidupan. Min ajli dzalika katabna 'ala bani Israil ma in qatala nafsan bi nafsin bi aw fasan bil ardi fakan nama qatala nasami'a. Dengan sebab itulah kami menetapkan ke atas Bani Israil, siapa yang bunuh satu jiwa tanpa dia membunuh jiwa lain ataupun melakukan keburukan, maka seolah-olah dia membunuh seluruh manusia. Fakan nama qatala nasa jami'a, seolah dia membunuh seluruh manusia. Dan lebih malang kalau dia lakukan contoh pertama, maka dia melakukan contoh yang buruk dan dia menanggung seluruh yang dilakukan oleh orang kemudian. Takut tuan-tuan, kalau kita buat satu perkara yang buruk, orang lain ikut kita juga dapat saham. Kalau kita buat yang baik, orang lain ikut pun kita dapat saham yang indah, dan berdua Allah berikan terbentang depan kita. Dalam konteks ini tuan-tuan, mari kita kenal guru pertama ini. Allah sengaja menurunkan ataupun mengutus burung-burung yang hitam ini, yang dibenci ini. Dia sangat hebat tuan-tuan, dan dia adalah satu masyarakat yang sangat pintar. Kita perhatikan, kita tak perhati, kita lihat burung gagak yang berterbangan kat bangi banyak, riuh rendah waktu petang. Kadang-kadang mereka berkumpul dalam pokok, bukan sembarangan, mereka sedang mesyuarat. Inilah yang disebutkan. Apabila ada banyak jenis burung gagak tuan-tuan, ada yang bernama crow, ada yang nama raven, ada yang nama rook, tetapi kita panggil gagak semua. Dan dia ada sedikit perbezaan antaranya, paruhnya ada yang tajam, ada yang pendek sedikit, ada yang warna bukan hitam sepenuhnya. Ini banyak guruk, dan negara kita lah yang paling banyak binatang ini. Inilah menjadi guru pertama kepada untuk pembunuhan manusia yang Allah rakamkan dalam surah Al-Maidah tadi. Kita tengok, kadang-kadang tengah hari mereka berkumpul atas pokok. Itu ada sebab yang besar. Mereka sedang mesyuarat. Bahasa mereka sangat rencam, dan pengkaji melihat mereka menggunakan banyak bahasa.
Gagak di sini gunakan bahasa lain, gagak di sana gunakan bahasa lain. Tapi bila mereka duduk sekali, mereka boleh faham bahasa mereka. Allah berikan kepahaman mereka. Bagi kita yang mengkaji, bagi mereka mengkaji. Bagi yang tak mengkaji, tak ada apa-apa yang istimewa. Sekiranya ada perkara yang besar, mereka akan mesyuarat. Sekiranya ada pembunuhan, mereka akan masuk ke dalam mahkamah. Ini mahkamah gagak, kita perhatikan ada kalaulah perbicaraan, mereka turun ke atas tanah. Kadang-kadang mereka di atas pokok, tapi bila mereka turun ke tanah, maksudnya mereka sedang membicarakan sesuatu. Dalam konteks ini, ada seekor gagak yang dibunuh oleh gagak lain. Maka hukum qisas harus dijalankan. Maka mereka telah memesyuarat, ada peguam, ada hakim, ada saksi, tetapi dalam masyarakat gagak, tuan-tuan, tidak ada peguam bela. Semuanya pengacara. Hakim, saksi, peguam untuk membuktikan kebenaran, tidak pertahankan penjenayah. Tetapi dalam konteks burung gagak, semua berusaha untuk bukti kebenaran. Saksi akan mengatakan, saya tengok dia bunuh. Hakim sangat-sangat istimewa. Dia termenung mendengar secara jelas. Tengok tuan-tuan, ini perbicaraan akan berlaku. Dan saksi-saksi akan turun ke bawah. Kalau turun ke bawah, maksudnya ada satu benda besar. Kalau tak ada perkara biasa, dia ada di atas pokok, di atas pokok. Tapi bila turun ke bawah, maksudnya perbicaraan sedang berlaku. Ini dikaji oleh mereka yang mengkaji, tapi kita tak kaji, tuan-tuan. Bila mereka turun di atas padang, maksudnya ada satu benda yang besar berlaku. Dalam kes yang dirakamkan ini, seekor gagak membunuh seekor gagak yang lain. Gagak yang kuat membunuh gagak yang lemah. Maka dibicarakan. Dibicarakan, ini dituduh. Ini tentera. Dirakamkan filem. Mereka mengkaji berbulan-bulan untuk melihat suasana gagak. Gagak yang dituduh diiring oleh 10 tentera. Di belakang ialah hakim. Belakang sekali hakim akan membicarakan pembunuh ini. Maka dia dengar hakim tunduk, mendengar setiap yang terlibat. Peguam bela, peguam cara, semuanya tidak pertahankan kebenaran, tidak pertahankan kepalsuan, tetapi masing-masing membuktikan kebenaran. Saksi-saksi yang melihatnya, saksi-saksi yang melihatnya akan bercakap satu demi satu. Riuh rendah daripada sepadan. Akhirnya, mereka juri akan berkumpul. Juri dan hakim akan mendengar daripada juri. Apa pandangan tuan-tuan? Maka kami sabit bahawa pembunuhan berlaku secara jelas, tanpa ragu-ragu. Dan hukuman kata hakim ialah qisas. Qisas ialah hukum balas. Ya, saya mengaku saya membunuh. Di dalam masyarakat gagak, dia kalau dia lakukan bunuh, saya membunuh. Sekarang saya tunduk, saya bersedia untuk terima hukuman tuan. Apakah hukumannya? Mati. Caranya 2-3 ekor di yang paling panjang paruh disediakan untuk qisas, cukup menjadi dan dipatuk menurut sekali matanya. Si pesalah membiarkan matanya dipatuk. Kemudian badannya dipatuk betul-betul al-muttaham. Al-muttaham maksudnya yang didakwa, yang telah diputuskan hukuman qisas oleh hakim yang sangat adil. Dan dalam masa beberapa minit saja dia pun mati. Hukum qisas telah dilaksanakan. Dan petanda ialah mereka yang menghukum keadilan, melakukan qisas, dan kawan mereka yang membunuh telah mati. Cukup syahadu. Bila hukum dinyatakan, dilaksanakan, kedua-dua pembunuh tadi, dua-dua yang melaksanakan hukum qisas tadi termenung panjang. Dia termenung begitu lama. Difilmkan begitu lama dia termenung untuk merenung kembali sekiranya pembunuhan lakukan, hukum tidak ada hukum yang kedua, hukum qisas mandatory. Ini cukup syahadu, tuan-tuan. Dirakamkan oleh rancangan televisyen di barat kita. Dia datang ke negara kita, dia buat kajian berbulan-bulan. Ini satu kes qisas. Dalam masyarakat burung sangat indah, tuan-tuan. Tidak ada penipuan, tidak ada pembelaan untuk bertahankan penjenayah, tidak ada. Dan hukuman dibunuh
Kemudian ada pasukan yang akan mengemuikan mayat si pendaka tadi. Ini ialah datuk yang bakal menguruskan jenazah. Dia akan ditarik ke satu tempat, dan satu pasukan lagi akan menggali tanah sebagaimana dia tunjuk kepada anak Nabi Adam. Bagaimanakah untuk mengumikan mayat yang telah meninggal dunia? Walakum qisas hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Dan bagi kamu hukum qisas itu ialah kehidupan, bukan kezaliman. Allah yang turunkan manusia, yang menciptakan manusia. Allah ciptakan haiwan, Allah turunkan Quran, dan Allah turunkan hukum qisas, sami'na wa ta'na. Tapi hari ini tuan-tuan, manusia lebih cerdik, dan mereka menggunakan peguam bela untuk membela pi pesalah. Kadang-kadang hakim hanyalah mendengar kepada siapa yang petah berbicara, siapa yang mencari luhur. Tetapi dalam masyarakat kata gagak mereka masing-masing pertahankan kebenaran. Saksi semuanya menyatakan kebenaran, tidak ada yang benar kecuali yang benar. Tuan-tuan, kita lihat masyarakat ini, gagak ini sangat tersusun. Dalam masyarakat gagak ada yang nakal, ada yang baik, sama seperti kita. Kadang-kadang yang si malas mencuri makanan daripada sarang mereka yang rajin. Apakah hukumannya? Kita lihat apakah hukuman yang dirakamkan oleh media ini. Dan ada pula dia mencuri makanan anak yang kecil. Si gagak menyediakan makanan untuk anak si kecil, tetapi si pemalas datang mencuri makanan anak. Apakah hukumannya? Hukumannya dia dipotong tangannya. Bagi mereka yang merosakkan sarang, tak ada pasal-pasal. Dia tengok sarang kawan dia yang ingin bertelur di situ, dia pergi rosakkan. Hukumannya ialah dia bina kembali dan bulunya dicabut. Dia membina kembali sarang yang dia rosak, dan dia mendapat selain pada dia harus membina kembali sebagaimana yang asal dia rosak. Ditentukan oleh hakim, dia turun ke bawah. Hakim minta dia kembali buat sarang yang dia rosakkan. Sekiranya dia mengambil makanan, mencuri makanan, hukumannya dia bulunya dicabut macam kita dipotong tangan. Ini ialah burung yang ada makanan, ibunya bawa kepada anak yang sedang kecil, tetapi si malas adik dia curi makanan yang disediakan untuk anak kecil ini. Dan hukumannya sekali lagi diturun ke bawah. Saksi yang melihatnya akan memberikan keterangan mereka masing-masing, dan hukuman dijatuhkan sekali lagi. Dan disebut di sini setiap jenayah ada hukum yang hampir sama dengan kita umat Islam, tuan-tuan. Yang Allah turunkan Al-Quran hampir sama dengan kita. Kalau kita mencuri potong tangan, dia mencuri potong ataupun cabut bulunya. Bulunya cabut satu persatu sehingga bogel. Gagak yang mencuri makanan dan menyebabkan kelaparan si anak yang ada dalam sarang tersebut, dia akan dicabut oleh petanda juga. Petanda yang sama. Yang membunuh tadi, itu jugalah yang mencabut bulu. Dia pasrah, dia akan buka sarangnya dan dicabut satu persatu. Dan dia tidak boleh terbang lagi. Ambil masa yang lama untuk tumbuh kembali. Tumbuh tuan-tuan, tapi lama. Dan sehingga anak yang dia khianati tadi telah besar, selalunya dia baru tumbuh kembali bulunya. Dan kadang-kadang dia mati sebab dia pula kelaparan. Sebagaimana dia makan makanan anak, dia juga kelaparan. Dan cukup syahadu. Dan Allah berikan hukuman yang hampir sama pada kita. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Was-sariqu was-sariqatu faqadu alayhima jazaa'an bima kasaba nakalan minallah wallahu azizun hakim. Lelaki yang mencuri, wanita yang mencuri, potong tangan keduanya. Potong tangan keduanya. Itu sebagai balasan dan sebagai hindaran daripada mereka melakukan kembali. Dan jazaa'an bima kasaba, sebagai balasan kepada apa yang mereka lakukan tadi, nakalan, pencegahan. Sebab apabila orang lain tengok tangannya dipotong, orang lain takut untuk mencuri. Wallahu azizun hakim. Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Allah mengatakan, ini hukum aku. Aku perkasa, aku bijaksana. Tetapi sekarang manusia kata, kami bijaksana. Hukum ini hukum lapuk, tak boleh digunakan sekarang. Allah kata dia bijaksana.
mencuri ialah jenayah kuno, dan hukum ini setimpal yang Allah turunkan melalui wahyu Nabi-Nya. Tetapi kita perlekehkan apa yang Allah turunkan. Sedangkan gagak tidak ada pilihan, tuan-tuan. Bulunya dicabut dan dia pasrah. Dia lakukan kesalahan dan dia pasrah dengan hukuman. Tetapi manusia, dia mencari jalan tak sesuai untuk negara yang berbilang bangsa ini, berbilang kaum ini. Dan hukum Allah hanya tinggal dalam Al-Quran. Tidak dilaksanakan di bumi Allah sendiri. Sebab kita lebih bijaksana. Kita mengatakan kita lebih bijaksana. Allah kata dia bijaksana. Hakim, Azizun Hakim. Dan tuan-tuan, ada negara miskin yang masih menyalakan hukum Allah di Afrika. Negara miskin, mereka masih melaksanakan. Malaysia kita kata kita tak boleh laksanakan sebab kita ni maklumlah, kita ni kan banyak masyarakat majmuk. Kita ni ada yang miskin, mana boleh laksanakan. Dan ini ialah hukuman yang laksanakan di negara miskin di Afrika. Tetapi Malaysia kata kita tak boleh sebab kita masih miskin dan kita tunggu kita kaya. Sudah 500 tahun kita Islam di sini dan tak kaya-kaya. Kita klaim tak kaya. Sedangkan hampir sama hukuman ya Allah tetapkan kepada burung gurap, burung gagak dicabut bulunya, dan ini sudah hampir tumbuh kembali bulunya. Dan manusia dipotong tangannya. Berbeza dengan sekarang kita masuk ke penjara. Yang potong tangan dia bebas, tuan-tuan. Lepas sebulan tangannya baik kembali. Tetapi dia bawa Messi, saya mencuri, dan siapa yang mencuri sama seperti tangan saya. Nakalan, Allah mengatakan nakalan itu adalah hindaran supaya menjadi contoh benda lain. Dia dapat bekerja untuk anak dia, dia dapat cari rezeki, dia ada satu tangan lagi, dia dapat membela anak-anak isteri dia. Berbeza dengan apa yang kita lakukan sekarang. Kita masuk dalam penjara, dahlah dia curi wang kita, kita terpaksa bina penjara. Penjara tu duit siapa, tuan-tuan? Duit tuan-tuan, duit rakyat. Lepas tu untuk jaga dia, kita bagi makan kat dia pula. Dah lah curi duit kita bagi makan dalam penjara pula dah. Lepas tu takut lagi kita gaji warden pula dah berapa kali kita dah lah curi duit kita. Tetapi Allah berikan hukuman yang sangat indah. Tetapi kita merasakan kita lebih cerdik pada Allah. Tuan-tuan, harus kita jawab di akhirat nanti. Allah kata aku bijaksana, tapi kamu kata kamu juga bijaksana. Dan tuan-tuan, di sana tidak boleh kita berdalih. Akuilah sekarang kita sangat lemah, Allah Maha Bijaksana. Dalam konteks ini Rasulullah mengatakan bukan semua pencuri akan dipotong. La taqta'u yadu as-sariq illa fi rubu'in dinar. Maksudnya minimum mencuri ialah satu, tidak dipotong tangan kecuali mencuri sebanyak 1/4 dinar atau lebih. Tempat yang disimpan, bukan tempat yang terdedah. Ada syarat-syarat yang ketat. Dan tuan-tuan, sekiranya laksanakan hal ini aman, tenteram. Kalau kita lakukan di dataran merdeka, kita jemput semua orang tengok ini hukum orang mencuri, saya yakin Kuala Lumpur akan aman, tenteram. Hari ini kita lihat perompakan seluruh dunia, seluruh negara kita berlaku, dan kita merasakan kita masih bijaksana. Allah mengatakan aku bijaksana, bukan kamu bijaksana, aku yang bijaksana. Tuan-tuan sebati, kita bina penjara. Ini duit rakyat. Kita gaji warden rakyat. Kita makan pencuri tadi, kita bagi makan pencuri yang duduk dalam penjara ini. Dahlah dia curi duit kita bagi makan dia pula. Ada adil, tuan-tuan? Cuba kita fikir betul-betul. Kalau kita rasa kita cerdik, Allah mahu cerdik. Kita rasa kita cerdik, tuan-tuan. Boleh kita jawab besok. Mari kita fikir. Kita lihat rumah yang paling banyak rompakan. Kita lihat setiap hari ketika lagi kaya, lagi terdedah kepada rompakan dan sebagainya. Dan sekiranya hukum Allah dilaksanakan, kita dapat saksikan Allah sebut nakalan. Dan kita lihat bagaimanakah sejarah Melaka serta masa dulu. Aman, tenteram, tidak ada siapa yang mencuri. Dan kita lihat di Aceh, aman, tenteram selama ratusan tahun selepas hukum Islam dilaksanakan di sana. Di Terengganu dilaksanakan. Dan kita lihat di negara-negara Melayu dilaksanakan semasa dulu ketika kita tidak bijaksana. Sekarang manusia mengatakan kami bijaksana, tak boleh lakukan ini hukum yang lama, lapuk. Sedangkan Allah yang bijaksana yang menurunkan hukum tersebut. Kita berhujah kita miskin.
Kita ramai yang lapar, sedangkan bangsa bersatu mengisahkan Malaysia negara paling obes, negara yang paling mewah makanan. Kita nak berdalih macam mana lagi? Kita kata kita tidak laksanakan sehingga semua jadi kaya, tidak ada yang miskin. Sekarang WHO isyaratkan Malaysia negara yang paling obes, negara yang paling kaya makanan. Tuan-tuan, ketika Rasulullah hanya ada sebiji tamar di belakang di rumah bagi Rasulullah, ataupun 3 biji, ketika itu dilaksanakan hukum yang Allah telah tentukan. Demi Allah, kata Rasulullah, sekiranya Fatimah yang mencuri, aku akan laksanakannya. Tetapi rusaknya Malaysia sekiranya bangsawan melakukan, tidak dilaksanakan. Tetapi sekiranya orang bawahan, mereka akan lakukan. Nak sebudaya, tak nak sebudalih. Nak sebudaya, tak nak sebudalih. Itu saja yang kita boleh katakan. Solat benar, haji benar, tapi as-sariq was-sariqatu kita tolak. Dan kita rasa kita bijaksana. Tuan-tuan yang semati, kita tengok orang ini, pakcik ini, dia dipotong kakinya sebab diabetes. Kadang-kadang tangan dipotong. Apakah zalim doktor yang potong ini? Apakah doktor yang potong pakcik ini zalim? Tak. Ini ialah yang terbaik, sebab sekiranya tidak dipotong kaki yang sudah kena diabetes, dia akan merayak ke seluruh badan. Dihalangnya dengan potong sebahagian anggota supaya selamat seluruh badan. Ada siapa kata doktor yang zalim di sini? Dan si pencuri, kita potong tangan dia, bukan potong tangan orang yang tangan pendek, tangan panjang. Orang yang kita potong itu tangan panjang, supaya dia sama dengan kita, potong sebahagiannya supaya seluruh masyarakat selamat. Sebagaimana kita potong kaki ini untuk selamatkan badan. Nak sebudaya, tak nak sebudalih. Kita rasa kita lebih cerdik pada Allah. Mari kita fikir, tuan, dan kita lihat apakah yang berlaku sekiranya mereka berzina. Dalam gagak sama sebenarnya dia berzina dengan isteri kawan. Sama perangai dengan manusia. Gagak dia ada isteri masing-masing, tak boleh diceroboh lagi. Dia ada pasangan masing-masing. Satu gagak, satu pasangan. Bila isterinya meninggal, dia menangis sampai dia mati. Dia tak kahwin lagi, tuan-tuan, gagak. Bila isteri dah mati, dia termenung sampai dia mati. Manusia hanyalah mulut mengatakan saya hidup semati. Yang sah hidup sah mati. Ini dia ceroboh isteri orang lain, dia berzina. Ada saksi, apakah hukuman? Mati. Bila dia ceroboh isteri orang lain, hukuman mati. Sekali lagi dia bawa, bukan sahaja 4 saksi, 10 saksi. Kami melihat dia melakukan perzinaan. Dan hakim sekali lagi mendengar segala juri-juri, tidak ada perempuan bela, semuanya perempuan cara. Saksi, hakim untuk pertahan, untuk menegakkan kebenaran. Ya, saya bersalah, saya berzina. Dan inilah hukuman yang terakhir, perbincangan di antara hakim dengan juri yang tiga, inilah perbincangan terakhir. Ini pesalah yang mendengar hukuman. Kamu berzina pada tertentu dan saksinya jelas. Bukan 1 tempat, 10 saksi. Dan saya mengaku saya berzina. Sekarang saya berhak untuk dilakukan hukum Allah yang adil. Saya mati. Sekali lagi, yang paling panjang paruh ni, yang pembunuh lah yang paling panjang, tuan-tuan. Paruh dia paling panjang. Mula sekali dia patuk mata, 2 mata tercabut, badan ditikam sampai ke jantung. Kematian berlaku. Perzinaan dalam gagak mati. Dalam manusia, suka sama suka tak ada masalah. Kalaulah ceroboh, barulah kena denda dan sebagainya. Rupa-rupanya gagak lebih mulia daripada kita dalam setengah hal. Mari kita fikir. Sekali lagi, hukum dilaksanakan. Perzinaan mati. Dan kita manusia, barangkali yang bukan muhsan, hanyalah rotan 100 rotan. A'udzu minasyaitonir rajim. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu hadin minhuma mi'atal jadah. Perempuan yang berzina, lelaki yang berzina, hendaklah disebat keduanya
dengan 100 rotan. Tengok tadi tuan. Bila mencuri, Allah sebut as-sariqu, lelaki yang mencuri. Tetapi bila berzina, Allah sebut az-zaniyatu, perempuan dulu. Tadi bila mencuri, lelaki yang Allah sebut dulu, az-sariqu was-sariqatu. Tapi bila berzina, Allah sebut az-zaniyatu waz-zani, ada sebab. Yang mana Allah dulukan, yang mana Allah kerjakan. Dan siapa yang berzina, lelaki wanita, hendaklah disebat 100 rotan setiap mereka. Wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah. Jangan kasih yang balas untuk kamu lakukan hukum Allah. In kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir. Sekiranya kamu beriman pada Allah, beriman pada hari akhirat. Wala syahada azma ta'tum minal mu'minin. Dan sebahagian hendaklah azab itu, hukuman itu dilaksanakan, disaksikan oleh sebahagian umat Islam, orang yang beriman. Ini hukum Allah dan dilaksanakan oleh gagak sami'na wa ata'na. Mereka tidak ada helah tuan. Bila Allah lakukan, mereka pasrah. Manusia dia ada helah. Dan Allah turunkan syariah untuk menjaga agama, untuk menjaga harta, untuk menjaga jiwa, untuk menjaga akal, untuk menjaga keturunan. Dan perkara yang 5 asas ini tidak boleh diceroboh, dan setiap yang dilakukan ada qisas. Harta ada hukumannya. Dan untuk menjaga akal, arak juga, siapa yang minum arak ada hukumannya. Siapa yang berzina ada hukumannya. Dan Allah turunkan syariah untuk menjaga manusia. Ini hak asasi manusia. Tetapi sekarang manusia lebih pandai. Kita lihat hukum zina di Aceh dilaksanakan, walaupun kita tidak tahu ketepatannya. Sekurang-kurangnya mereka masih mengamalkan. Sebatan 100 rotan tuan-tuan, sangat ringan. Rotan tidak boleh angkat lebih tinggi daripada bahu. Dan dipukul bukan untuk menyakitkan, untuk menghapuskan kafarah dosanya. Bila dilaksanakan hukum Allah, maka dosanya akan dikafarah. Dan lepas 1 rotan dengan macam ni tuan, tidak kuat. Bukan untuk matikan dia, tetapi untuk pengajaran daripada yang saksi ni. Siapa yang buat, ini hukumannya. Sekurang-kurangnya Aceh yang dipersoalkan masih melaksanakan. Walaupun Jakarta tidak ingin laksanakan, sebab Jakarta lebih bijak. Kata Aceh, kami tidak bijak, kami laksanakan. Sebab Allah lebih bijak. Jakarta kata tidak boleh. Aceh kata kami ini autonomi, kami ingin laksanakan hukum Allah. Tuan-tuan, tengok dalam penjara kita. Kalau sebat, 2 kali sebat, 3 kali sebat, tuan-tuan, pensan. Satu sebatan Islam tidak menyakitkan, tetapi sebagai hukuman yang harus kita laksanakan sebab Allah yang perintah. Allah kata dia banyak sana. Tetapi penagih dadah ataupun kesalahan lain yang kena pukul dalam penjara kita, subhanallah, sekali pukul tatang pensan. Kawan saya magistrate, dia kata kali pertama pensan, kali kedua tercabut daging punggung dia. Maaf saya tunjuk ini. Daging punggung tercabut sampai ke dinding. Itu hukuman yang tidak menghilangkan dosa. Kalau mati pun mati, tidak menghilangkan dosa. Sebab kita tak laksanakan hukum Allah. Tetapi dengan melaksanakan hukum Allah, kafarah dosa kita terhapus. Itu bezanya. Tapi kita masih dakwah, kita masih bijaksana. Allah tidak bijaksana dengan maksudnya Allah tidak bijaksana sebab kita mengatakan kita lebih bijaksana. Tuan-tuan semati. Satu lagi gagak, dia bersih. Tengok tuan-tuan, dirakamkan oleh Mak Saleh di negara kita. Ada orang minum Coca-Cola, dia lempar tin dia. Gagak ambil masuk dalam pokok sampah. Dia ajar manusia. Ketika zaman anak Nabi Adam salam, dia mengajar bagaimanakah untuk kebumikan mayat yang telah meninggal dunia. Sekarang dia ajar orang Malaysia supaya kalaulah sampah kena masuk dalam tong, dia ajar kita tuan-tuan. Tetapi kita tak pati, kita tak ambil kisah sebab kita hanya tengok apa yang dapat menguntungkan kita. Ini tak menguntungkan kita. Tengok manusia. Kalau kita pergi ke satu jalan tuan-tuan, malu nak cerita, jalan mana? Habis satu jalan. Dicampak sampah. Nak pergi kerja, bawa sampah dalam kereta. Sampah di sini, pam. Manusia. Gagak tak benarkan. Gagak lebih mulia daripada manusia. Dalam setengah hal. Tuan-tuan,
Inilah kita harus perhatikan kenapakah hikmah Allah mengutuskan gagak untuk mengajar manusia kali pertama. Kita tengok Jepun tuan-tuan, macam gagak. Bandar dia bersih. Dan yang belum Islam pergi ke Mekah, mereka lah yang paling akhir keluar daripada Padang Arafah. Ini tahun lepas beberapa orang Jepun telah meluk Islam, mereka menunaikan haji. Mereka minta izin supaya mereka berada di Padang Arafah paling akhir. Mereka ingin kumpulkan semua sampah yang dibuang oleh jemaah lain. Betapa indahnya seperti gagak yang tunjukkan sifat yang sama. Tuan-tuan, Jepun sekiranya dia Islam, malu kita. Kita Islam juga, tapi sampah kita banyak juga. Dan mereka bawa plastik bekas sampah daripada hotel ke Masjidil Haram yang dicampak keluar. Termasuk rokok yang dicampak, diambil balik masuk dalam bekas dia. Tisu yang dibuang, kulit aiskrim yang dibuang, dipungut oleh si Jepun macam si gagak. Dan kita lihat bagaimanakah Islam rapat dengan Jepun. Mereka sangat menjaga waktu. Islam suruh kita jaga waktu dengan solat dengan masa yang tertentu. Jepun menjaga waktu, dan Islam dengan Jepun mesh sangat sesuai. Itu sebab Islam berkembang dengan Jepun dengan cepat. A'udzu minasyaitonir rajim. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru janahi illa amsalukum ma farna fil kitabi min syai' tsumma ila rabbihim yuhsyarun. Tidak ada satu binatang melata di atas muka bumi, tidak ada seekor burung yang terbang dan dua sayapnya, kecuali mereka semua umat seperti kamu. Allah menyatakan bahawa burung yang terbang, binatang yang tersebar muka bumi, dia sama seperti kamu, dia umat seperti kamu, dia ada community seperti kamu, dia ada society seperti kamu. Ma farratna fil kitabi min syai', kami tidak tinggal sedikit pun dalam kitab kami. Summa ila rabbihim yusyarun, kemudian kemudian mereka dikembalikan kepada Tuhan mereka. Kita bagi ruang untuk answer dulu. Silakan. Atau teruskan. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الله أكبر
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini ada satu kisah. Sekumpulan saintis daripada Oxford datang ke Malaysia. Dia dengar cerita kanak-kanak di Malaysia gagak yang cerdik. Dicerita dalam kisah kanak-kanak kita di Malaysia, ada seekor gagak yang kehausan, ada air dalam takar yang tak cukup untuk dia masuk paruhnya. Lalu dia ambil batu masuk ke dalam, dan air, permukaan air pun naik, dia minum, maksudnya dia cerdik. Saintis ini cuba di England. Dia buat sama seperti orang Malaysia. Gagak cerita dalam sejarah kita. Dia ambil satu bekas dan dia letak batu, air tak cukup, kemudian burung ambil sedikit masuk ke dalam air dan dapat minum. Rupa-rupanya cerita kanak-kanak kita ialah daripada perhatian yang lampau. Diulang kembali di England, tepat sebagaimana kisah kanak-kanak kita menunjukkan bahawa gagak ialah makhluk yang Allah berikan dengan kepandaian yang tersendiri. Inilah kisah kanak-kanak yang kita ulang di Malaysia, direkodkan di Oxford, yang menunjukkan bahawa gagak ialah satu makhluk yang Allah berikan kepandaian tertentu. Ini ialah antara gagak dan helang. Helang terbang tinggi, gagak tak boleh terbang tinggi, tetapi dia menumpang si gagak. Dia menumpang si helang, dia duduk di atas belakang helang. Helang terbang tinggi, dia menumpang di belakangnya. Kemudian bila turun, dia henjut si helang supaya turun dalam menumpang. Kemudian menyeksakan si perumah. Itulah yang berlaku dalam masyarakat kita juga. Macam pohon ini, kita lihat gagak mengatakan dia terbang tinggi, tapi dia duduk di atas belakang helang. Dia menumpang. Dan ini sifat yang dirakamkan. Tinggi, tetapi bukan dengan kedaratan sendiri. Dia menumpang orang lain. Bila nak turun, dia patuk si helang turun. Dia dah gayat. Dalam menumpang, inilah dedalu. Asalnya dia menumpang pohon. Kemudian dia lebih besar dari pohon. Pohon jatuh, dia pun jatuh. Sebab dia menumpang. Ini orang menumpang, kena tahu, kena sedar diri menumpang. Jangan jadi seperti gagak yang tak sedar diri. Tadi satu sifat dia adalah sifat yang cerdik. Ada sifat yang menipu, sifat yang mengambil kesempatan. Mari kita pelajari pada sifat binatang. Satu lagi, ada gagak putih. Kita panggil anomali. Anomali ini kalau kita cakap kepada orang lain, orang tak percaya. Ada gagak putih, kalau kita bawa, baru orang percaya. Ini dalam mantik kita panggil anomali. Lawan kepada paradoks. Satu lagi istilah mantik kita panggil paradoks. Satu lagi kita panggil anomali. Dan dalam gagak ada anomali sebab kita gagak semua gagak warna hitam, tetapi ada gagak warna putih. Direkodkan oleh Barat. Barat datang, dia cari gagak warna putih. Ini anomali. Dia cerita orang lain orang tak percaya. Tetapi ada. Anomali ialah orang tak percaya tapi benar. Seperti, cuba tengok dalam gambar-gambar ini. Ada kambing yang ramai dan ada serigala. Tengok serigala, di mana dia? Serigala kata dia nak jaga kambing. British kata dia nak jaga Melaya. Itu British, serigala kata. Boleh percaya tak tuan? Serigala kata dia kata datang nak jaga kambing. Tuan-tuan percaya? Ratusan tahun orang Melayu percaya. Si serigala datang untuk jaga kambing. Serigala datang untuk jaga anak kambing. Orang Melayu percaya sampai hari ini. British datang untuk menasihati raja untuk kebaikan orang Melayu. Serigala datang untuk jaga anak kambing. Kita heran bagaimana anomali berlaku dalam sejarah kita. Sebab kita tak banyak berfikir. Tinggalkan anomali. Nampak anomali? Kalau dulu kita pergi tengah zoo, harimau dalam zoo, kita di luar. Tapi sekarang safari, kita dalam, dia tengok kita. kita cakap orang tak percaya, tapi tengok betul. Ini anomali. Tuan-tuan, ini ialah anomali. Kadang-kadang kita gelak pada kita sendiri. Dulu kita tengok haiwan dalam kandang, sekarang haiwan tengok kita. Kita bertukar fungsi. Memalukan.
Satu lagi sifat yang saya ingin kongsi dengan tuan-tuan, dengan para jemaah sekalian, ialah gagak digunakan oleh forensik Amerika untuk kenal penjenayah. Mereka bela gagak letak di atas pokok di sekitar di New York. Bila ada jenayah, mereka panggil gagak ini, dan gagak ini akan cam penjenayah. Kita tak lakukan pada kita sebelum sampai tahap itu di Malaysia. Gagak cukup tepat, dia cam penjenayah. Sebab dia saksi yang tepat. Tadi dia menyaksikan perzinaan, tepat. Dia menyaksikan pembunuhan, dia tidak tipu. Dan sekarang dia tengok orang yang melakukan jenayah. Tuan-tuan, ada satu kes. Masa nak naik kapal terbang, seorang pelancong tu dia zalimi burung gagak yang duduk tepi jalan untuk dia naik kapal terbang. Dia naik kapal terbang, balik negara dia. 10 tahun datang kemudian, ataupun 5 tahun kemudian datang. Gagak tunggu ke airport dan patuk dia. Gagak ingat kejahatan. Dia rakamkan dalam otak yang kecil dia rakamkan sangat-sangat tepat. Dia akan balas kepada siapa yang khianati dia. Walaupun 10 tahun. Itulah gagak yang Allah jadikan luar biasa. Dan kita kembali kepada kisah anak Nabi Adam 2 orang tadi. Dan tuan-tuan, kita kalau lihat hari ini, dari segi DNA kita dapat trace seluruh manusia daripada seluruh dunia berkumpul kepada satu genetik. Sebab kalau kita kaji dalam Y chromosome, ini dilakukan oleh National Geographic. Dia datang ke Malaysia, dia datang ke Indonesia, dia datang ke Hong Kong, dia datang ke seluruh dunia, dia cari DNA. Seluruh DNA bertumpu kepada seorang ayah. Ayah ini kulitnya putih seperti tanah. Dan itulah Adam dalam bahasa Arab. Adam itu kulitnya seperti tanah. Dan mereka dapat tentukan ibu yang ayah pertama. Dengan kajian ini, teori evolusi telah collapse sama sekali. Sebab manusia seluruhnya bertumpu pada satu ayah. Dan teori evolusi masih diajar di Malaysia, masih diajar di UKM. Masih diajar di UKM. Alangkah malam. Tuan-tuan, kita juga keturunan daripada Adam AS. Ketika Nabi Nuh AS banjir besar telah berlaku, manusia telah dimusnahkan kecuali mereka yang Allah berikan rahmat mereka kepada orang beriman dalam kapal Nabi Nuh AS. Kemudian seluruhnya meninggal dunia selepas selamat banjir, dan tinggal 3 orang anak Nabi Nuh yang terselamat. Dan manusia datang daripada 3 ayah daripada keluarga Nabi Nuh AS, yang bernama Yafith, Sem dan Ham. Yafith ialah satu keluarga yang besar, Sem ialah keluarga perambiat, Ham ialah keluarga yang kita panggil Afrikano. Dalam istilah polis forensik, Yafith kita panggil Caucasian, Sem kita panggil Semitic, Ham kita panggil Afrikano. 3 darah. Polis forensik mesti tahu 3 darah ini. Tuan-tuan, inilah 3 golongan manusia yang kita lihat ini sebahagian daripada kita termasuk dalam kumpulan yang dipanggil Mongoloid. Dan walaupun kita sebagai bangsa, tetapi dalam khutbah Rasulullah terakhir, Rasulullah mengisyaratkan pesan manusia, ayuhan nas, inna rabbakum wahidat. Wahai manusia sekalian, sungguhnya Tuhan kamu hanya satu. Wa inna abakum wahidat, ayah kamu hanya satu. Kullukum li Adam, semua kamu daripada Adam. Wa Adam min turab, Allah Adam daripada tanah. Inna akramakum indallahi atqakum, yang paling mulia dari kamu ialah yang paling bertakwa. Laisal arabiyyin fadlun ala ajabiyyin, tidak lebih orang Arab ke atas orang bukan Arab. Illa bitaqwa, kecuali dengan takwa. Ala hal ballagtu, adakah saya telah sampaikan? Para sahabat menjawab, Allah masyhad, dan kami bersaksikan Rasulullah telah sampai pada kami. Tuan-tuan, 3 bangsa dunia, semua daripada 3 darah, A, B, O, tak ada darah yang keempat. Inilah keluarga kita yang sama, yang kita membunuh sama-sama lain. Yang pembunuhan, peperangan berlaku di antara saudara. Dan kita lihat darah kita pun ada 3 jenis, A, B, O. A, B itu darah yang tak dapat kita, darah ganjil yang tak boleh dikategorikan. A, B, O. 3 jenis bangsa, Caucasian, Mongoloid, Semitic. Kemudian turunlah bangsa-bangsa yang cabang-cabang daripada yang asal tadi. Daripada 3 orang anak Nabi Nuh, Japheth, Yafith, Sem dan Ham. Dan tuan-tuan, darah kita juga 3. Kita lihat A, B, C ni, kita boleh lihat siapakah bangsa-bangsa A, O, B, O. Kadang-kadang kita bercampur darah
moyang kita dulu daripada mana? Daripada Rusia ke? Atau daripada Arab? Atau daripada India? Atau daripada China? Moyang saya daripada Hainan. Rambut. Kalau ada jenayah, polis akan tengok rambut. Rambut sangat memberikan identiti pada kita. Rambut Caucasian yang kiri kurus. Rambut kita paling cantik, tebal, hitam, berkilat. Dan Negroid, dia berkurutu, dia kerinting. Dan Allah telah tentukan sifat bagi setiap bangsa. Kita seluruh bersara sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah, kullukum Adam, seluruh kamu daripada Adam. Dan kita berlainan kala, berlainan bahasa, tetapi ayah yang sama. Caucasoid, Mongoloid, Negroid ialah bahasa dapat polis forensik lebih faham daripada saya. Bila ada jenayah, mereka akan ambil rambut, darah dan juga DNA dan sebagainya. Tuan-tuan, tengkorak juga berbeza. Kita Mongoloid yang tengah. Yang Caucasoid dia lonjong, hidung mancung, kita hidung rata. Negroid berbeza. Dan ini polis juga dapat kenal dengan jenayah. Kalaulah yang ditemui itu hanyalah yang sudah tinggal rangka, dia dapat identify dengan 3 kelas yang sama. Polis forensik pertama kali mereka belajar perkara ini. Tuan-tuan, punggung juga berbeza. Allah berikan berbeza-beza. Lelaki wanita tidak sama. Wanita Allah ciptakan untuk melahirkan anak, zuriat dan sebagainya. Selaki ada tugas yang mencabar. Dan pusaran jari kita tidak sama setiap orang. Allah berikan setiap cap jari kita berbeza, tidak ada sama. Kalaulah hilang pun dia keluar yang sama. Ibu jari saya pernah hilang pusarannya sebab saya bekerja kuat masa muda dulu di sawah. Bila buat IC, kata pendaftaran tu tak ada satu pun orat saya. Semua satu tak ada orat. Dia suruh saya tunggu bulan-bulan datang baru ada cap. Sama seperti biasa. Dan inilah pengalaman kita hari ini. Allah jadikan rahsia ciptaannya yang sangat mengagumkan. Dan dalam surah Al-Qiyamah Allah mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah ayahsabu al-insanu an najma 'idhamah bala qadirun ala an nusawwiya banana. Apakah manusia menyangka Allah tidak dapat kumpulkan kembali, hidupkan kembali dengan totalannya? Bahkan Allah mengatakan dia dapat kumpulkan kembalikan pusaran jari kita sama seperti akhirat nanti. Kita unik. Dan dalam kisah tadilah yang disebutkan oleh ayat dalam surah Al-Maidah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, min ajdzalika katabna ala bani Israil fil kitab. Min ajdzalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bi nafsin aw fasadin fil ardi kannama qatalna sajmi'a wa man ahyaha fakannama ahyana sajmi'a. Dan dengan sebab peristiwa tadi kami telah tetapkan kepada Bani Israel, yaitu sesiapa yang membunuh satu jiwa dengan bukan sebab membunuh jiwa lain, atau bukan dengan sebab melakukan kefasatan di atas muka bumi, maka seolah dia membunuh seluruh manusia. Siapa yang menghidupkan satu jiwa, seolah dia menghidupkan seluruh manusia di atas muka bumi. Dan tuan-tuan, sahabat muslim, fusuqa wa qataluhu kufrun. Kita mencela seorang muslim, itu adalah fasik. Dia baik-baik, kita pergi cela dia, itu fasik. Dan membunuhnya adalah kufur. Wa qitaluhu kufrun. Dan inilah amalan yang sangat-sangat hebat daripada Rasulullah, supaya kita tidak mencela sama sendiri, tidak menghina sama sendiri, sebab perbuatan adalah fasik. Dan membunuh apatah lagi adalah kufur. Dan kufur ini ditafsirkan dengan berbagai-bagai maksud, apakah dia kafir ataupun dia menghampirinya. Tuan-tuan, la zawadu dunya ahwanu indallah min qatli rajulin muslim. Runtuhnya dunia ini lebih ringan di sisi Allah daripada membunuh seorang lelaki muslim, yaitu An-Nasai. Tuan-tuan, kita lihat hari ini dalam kesempatan yang terhad ini, manusia diceroboh darahnya di Palestin, diceroboh siang dan malam, sedangkan Allah mengatakan satu jiwa sekiranya melakukan pembunuhan seperti itu, maka hadis-hadis dan Al-Quran yang mengatakan siapa yang bunuh dengan sengaja, maka tepatnya di neraka jahanam. Tetapi sekarang kita lihat umat Islam diceroboh, di mana darah mereka ditumpahkan. Kita lihat bagaimanakah Gaza dibom siang dan malam, bergelimpangan umat Islam Palestin, dan mereka tumpukan kanak-kanak sebab mereka tahu
kanak-kanak yang membesar dalam peperangan, mereka lah yang akan menjadi pejuang yang hebat satu masa nanti. Mereka tumpukan kanak-kanak. Bergelimpangan anak-anak kita yang telah syahid. Dan seolah-olah nyawa umat Islam tidak ada nilai. Ini dalam peperangan di Yazid pada tahun 1948 ketika Yahudi mula masuk Palestin, mereka membunuh kanak-kanak. Kanak-kanak yang dibesarkan dalam peperangan akan menjadi pejuang yang hebat pada masa nanti. Oleh sebab itu mereka tumpukan kanak-kanak. Tak sanggup kita tengok gambar seperti ini. Dilakukan oleh satu bangsa saudara kepada saudara sendiri. Sebab Yahudi adalah bahasa Semitik, Arab juga bahasa Semitik. Semitik membunuh Semitik. Dan tuan-tuan, kita lihat bagaimanakah David Attenborough dia mengkaji binatang. Dia kata saya tidak pernah lihat lagi dalam dunia binatang yang lebih zalim daripada Israel terhadap Palestin. Dalam dunia binatang tidak ada sezalim Israel ke atas Palestin. Ini ialah orang barat. Maksudnya kezaliman ke atas orang Palestin sangat-sangat tidak masuk akal sama sekali sebab binatang tak lakukan. Inilah yang dilakukan. Siapa yang tunggang siapa? Dan dia mengatakan inilah human rights. Di atas dasar human rights lah mereka membunuh manusia. Mereka menceroboh seluruh dunia. Mereka membentuk bangsa bersatu dan mereka menggunakan bangsa satu untuk menceroboh seluruh dunia. Dan tangan pembunuh dibersihkan. Dan mereka seolah pembela seluruh dunia. Pembunuh yang paling besar dibersihkan oleh media barat. Namanya Ariel Sharon yang telah mati. Dan dia dianggap sebagai warrior. Sebab dia membunuh umat Islam, dia dianggap sebagai warrior. Itu nilai darah umat Islam hari ini, tuan-tuan. Dan kita lihat mereka bermajalela dan Allah memberikan hiburan pada kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fala yarunnaka taqallubal ardi nakaru fil bilad. Jangan kamu merasakan tertipu dengan kemewahan orang kafir yang bergerak dengan hebat di atas muka bumi. Mata'un qalilun sama'wahum jahannam. Sedangkan kesenangan sementara kemudian akan dihimpunkan dalam azab Jahannam wa bi'sal mihad, dan tempat kembali yang paling buruk. Jangan lupa tuan-tuan, umat Islam di Cina dia pun telah dizalimi sejak 300 tahun yang lalu. Dan kita lihat bagaimana umat Islam di Bosnia, mereka membunuh pakatan Soviet, membunuh. Darah umat Islam tidak ada nilai sama sekali. Dan min ajli zalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin ila akhirih. Allah beritahu dalam ayat tadi. Dengan sebab itulah kami tetapkan pada Bani saya, siapa yang bunuh satu jiwa seolah dia membunuh seluruh jiwa lain. Dan tuan-tuan, kita lihat bagaimana sedihnya umat Islam Bosnia. Kita lihat kubur-kubur yang masih dapat dilawati sampai sekarang. Ribuan umat Islam dibunuh di Bosnia. Dan di Kamboja tulang-tulang dikumpulkan begitu banyak. Tuan-tuan yang pernah pergi ke Killing Field di Phnom Penh dapat menyaksikan tulang-tulangnya berselerakkan. Inilah yang dipesan, dan pembunuhan pertama dilakukan oleh yang telah berlaku, dan setiap yang berlaku kemudiannya ditanggung oleh yang pertama melakukan. Sebab dia yang melakukan satu contoh buruk diikuti oleh seluruh yang lain, maka dia tanggung seluruh pembunuhan ini. Menakutkan, tuan-tuan. Kita lihat Nigeria, di tengah Afrika, umat Islam dibunuh tanpa sebab. Ini gambar 10 tahun lepas. Umat Islam dilakukan seperti ini oleh tentera negara mereka. Di Tanzania, di kawasan Afrika Tengah. Dan berita tak sampai keluar sebab mereka sembunyikan berita seperti ini. Dan sama ada di Syria, Palestin, Mesir, Nigeria, Somalia, Burma, Yaman, Turki, Iraq dan seluruh negara. Mereka tumpahkan darah umat Islam. Dan tuan-tuan, dalam ayat surah An-Nisa, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajzahu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu alaihi wa lahu wa andahu 'adzaban 'azima. Barang siapa yang bunuh seorang mukmin secara sengaja, maka balasannya ialah neraka Jahannam khalidan fiha, mereka kekal dalamnya. Menakutkan, tuan-tuan. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan, siapa yang bunuh seorang mukmin secara sengaja, fajazahu Jahannam khalidan fiha,
dan balasannya lah Jahannam, neraka Jahannam yang mereka kekal dalamnya. Wa ghadiballahu alaihi, dan Allah murka ke atasnya. Wa lanahu, dan Allah melaknatnya. Wa analhu azaban azima, dan Allah menyediakan azab yang pedih. Tuan-tuan, itulah kisah Ghurak untuk sama-sama kita renungi. Maka saya tutup di sini dan minta maaf kalau tersalah. Saya sudah dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih Rasulullah.